Jabaran bila kita ekstrak tarikh daripada nombor IC adalah 2 digit tahun. Macam mana nak jadikan dia 4 digit tahun? Okey, step pertama saya akan pecahkan kepada hari, bulan, tahun menggunakan fungsi mid. Mid ni adalah kita type sama dengan MIND. Lepas tu kita klik kepada nombor IC. Untuk bulan kita dapatkan 12. 12 digit ketiga dan keempat. So saya akan start daripada digit 3. Berapa karakter? 2. So kita akan dapat 12. Betul? 12 betul. Hari 15. Lokasi 15 ni berada pada digit ke-5 dan 6. Dan tahun pula pada 1 dan 2. So gunakan mid saja, snap. Untuk tarikh lahir pula, kita akan combine menggunakan concatenation, iaitu kita akan sambungkan string tersebut. Kita type sama dengan, mula-mula kita buat hari. Klik kepada hari, lepas tu kita akan sambung. Ampersand tu adalah sambung. Kita kena sambung dengan apa? Dengan slash. Sambung lagi. Sambung dengan apa? Bulan pula, klik bulan. Lepas tu kita sambung juga. Tersambung juga dengan tahun. Klik kepada tahun. Tekan enter. Bila kita highlight, tarik ke bawah. Selesai. Belum selesai. Sebab apa? Tahun masih 2 digit. Macam mana nak jadikan 20 something ataupun 19 something? Kita convert 2 digit tahun kepada 4 digit. Macam mana? Jom. Sekiranya syarikat anda perlukan training profesional Excel, Word, PowerPoint, Canva, AI, video, multimedia, contact kami, link ada dalam profil. Selepas kita dapat formula daripada concatenation, kita akan gunakan function date value. Date value ni dia akan convert format tarikh kita yang dalam bentuk concatenation ni kepada tarikh sebenar. Tapi korang akan nampak benda ni pelik sikit dia punya data. Apa yang kita perlukan adalah kita akan convert dia punya format cell control 1 dan kita tukar date kategori dia kepada date. Klik OK. See, tadi 2 digit tahun, sekarang sudah 4 digit. Ada yang nak tahu kira umur pula? Comment 43.